Yang Berhormat, kita berbahas satu rang undang-undang yang rakyat Malaysia minta. Banyak perang rang undang-undang ini ialah kerajaan yang mencadangkan dan sebagainya. Tapi inilah rang undang-undang yang rakyat Malaysia minta setelah beberapa insiden yang menyayat hati berlaku dan apa yang berlaku di seluruh dunia. Rakyat minta jadi saya ucap terima kasih uh, pihak kerajaan telah di akhirnya dapat menyediakan rundang undang yang kita uh, kita akan kita telah bincangkan pada hari ini. Cuma di mana-mana kekurangan saya pasti segera kita boleh buat pindaan. Ini saya saya jarang menyokong sebab kalau benda-benda uh, round undang tertentu saya rasa yang uh, boleh merugikan tetapi hari ini saya sokong sebab ini adalah untuk rakyat Malaysia. Cuma yang yang berhormat. Ya Muhammad, doktor. Orang Islam, saya orang Islam. Kadang-kadang kita pergi masjid. Kita dengar khutbah. Khutbah hentam pasal dadah. Macam-macam lagi. Tetapi orang yang pergi masjid itu bukan uh, bukan yang hisap dadah. Dan yang mendengar itu adalah orang baik-baik. Jadi berita ini tak sampai kepada apa tu penagih dadah dan sebagainya. Hari ini kes buli. Hak yang ini saya tengok hampir seluruh rakyat Malaysia sedang mendengar. Rakyat Malaysia sedang mendengar tentang kes buli. Dan saya percaya ini adalah sesuatu yang cukup baik kerana rakyat mendengar dan mengetahui. Cumanya setengah daripada mereka yang tak dengar itu, kita kena jahit jalan supaya mereka dengar perbahasan betapa seriusnya apa pihak kerajaan untuk mempastikan supaya kes buli ini tidak berlaku. Yang berhormat, saya tengok macam-macam pendekatan yang telah dicadangkan, saya nak ambil pendekatan yang lebih uh, cara lama orang kata eh? yang umat punca buli kita tahu bahawa di antaranya sebab ada kita ada juniors kita ada seniors, kita ada anak-anak kita yang uh, lemah lembut jadi ada yang senior dan sebagainya ini akhirnya dia berlaku dan berlaku uh, dan berterusan banyak yang berlaku di sekolah-sekolah berasrama sebagai contohnya, jadi persoalannya apakah wajar anak kita masuk ke sekolah berasrama di umurnya terlalu muda umur 13 tahun dan banyak kawan-kawan saya cerita anaknya pergi sekolah umur 13 tahun balik dah jadi manusia lain tidak bercakap seperti dahulu lagi jadi ini kita kena fikirkan cuma raun undang hari ini dibentang oleh menteri undang-undang uh, uh, tapi dalam tafsiran ini sebut ialah menteri pendidikan saya harap dicatatkan sebab yang kita cakap ni Ialah lebih kepada soal pendidikan Puncanya dia ada yang muda dan junior Dan uh, oleh kerana kita tahu punca Maka kita kena cari jalan penyelesaian Kepada punca Yang berhormat uh, uh, Dr. Dok uh, pengusi Faham uh, yang dia betul Faham di zaman kita benda ni tak berlaku Sebab apa Banyak daripada kita ni yang Masuk aktiviti yang boleh Uh, apa tu menonjolkan kita sebagai seorang lelaki sejati zaman saya tidak ada banyak aktiviti cuma pengakap tapi maksud pengakap ni pun bagus sebab apa ada penghormatan di antara junior dan senior tapi zaman moden ni kita ada seni mempertahankan diri anak-anak yang masuk seni mempertahankan diri dia boleh mempertahankan diri orang yang ada apa tu seni uh, kebolehan seni mempertahankan diri orang takut orang hormat macam Menteri Undang Undang. Siapa berani kacau dia? Dia ada tali pinggang hitam. Saya berani lah. Tapi kawan-kawan lain tak berani sebab dia ada tali pinggang hitam. Sudah pasti kalau benda ini diperturunkan di pangkat bawah. Anak-anak kita mesti menyertai seni mempertahankan diri. Satu dan satu lagi persatuan. Yang lain sokan. Tidak ada masalah. Kalau ini diaktifkan, sudah pasti dia jadi lain. Dan ada hormat menghormati. Benda berlaku tak hormat ni kerana orang boleh buli orang yang dia tak anggap lebih lekeh dengan izin daripadanya. Dia bully. Jadi kita ambil pendekatan. Dan akhir sekali, uh, ni, betul, kita tahu punca. Kita cara menyelesaikannya. Sekarang ni ialah berhubung dengan siapa yang yang utama di sini. Yang utama di sini ialah guru. Yang utama di sini ialah ibu bapa. Dia ambil yang dua dulu. Guru. Guru sekarang ni, zaman saya tidak ada guru disiplin. Semua guru di sekolah adalah guru disiplin. Kami nampak guru, guru tu guru disiplin. Tapi sekarang ni, budak-budak, anak-anak hanya melihat guru disiplin. Kita kena kembalikan balik kepada sistem asal. Bahawa sekolah, seluruh sekolah itu adalah guru disiplin. Dengan itu dia hormat. Kalau tidak guru disiplin ni adalah orang yang paling, paling tidak disukai dan sebagainya. Kalau macam ada... Uh, tahun berakhir, guru disiplin orang tak jemput pun. Sebab apa orang, anak-anak uh, tidak sukanya. Kita nak supaya anak-anak hormat kepada semua guru. Jadikan sekolah itu guru disiplin. Dan yang keduanya ialah ibu bapa. Persatuan ibu bapaknya hanya memberi perhatian kepada ibu bapak di sekolah itu. Di zaman kami lain. Ibu bapak di kampung Tamun Tulang, tempat saya. Ada ibu bapak tinggi-tinggi. Yang mendengar kata anaknya pergi ke satu tempat. Ibu bapak ini tuh kami ambil tanggungjawab untuk memerhatikan anaknya daripada anak orang lain di tempat lain ibu bapa menganggap semua anak-anak ni anak-anak mereka kita kena perkuatkan persatuan ibu bapa tu bukan hanya untuk sekolah tapi untuk uh, community untuk negeri dan juga untuk negara jadi kita menyokong supaya dengan beberapa penbaikan dibuat dan juga pendekatan kembali-balik kepada pendekatan yang membolehkan ada hormat menghormati ada semangat we feeling semangat kekitaan. Demikianlah rakyat Malaysia, tolonglah sama-sama kita untuk memastikan supaya rang undang-undang anti buli ini bukan bukan sesuatu yang penyesaian kepada segala-galanya, tetapi yang tak masuk rang undang itu mesti dilaksanakan bersama. Contohnya adalah semua sekolah jadikan guru disiplin. Contohnya ibu bapa ialah ibu bapa datang ibu bapa untuk seluruh uh, uh, Malaysia. Dengan itu timbullah perasaan kasih sayang dan perpaduan. Macam sekarang ni yang Muhammad Mengusi, buli ini di mana-mana. Di parlimen di antara buli yang besar berlaku. Kami kena buli dengan kerajaan. Tak bagi peruntukan. Ini buli. Kami lihat isu ada satu rang ada satu usul yang akan dibawa yang Muhammad, menghukum. Sila Terima kasih menghukum anggota parlimen seolah-olah menghukum menggantung ini menjadi normalisasi. Ini buli. Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih Yang Berhormat Arau. <tuh> Baik, kita terus ke agenda selanjutnya. Dengan ini, Dipsila Yang Berhormat Menteri untuk menjawab 25 minit tertakluk kepada Budi Bicara Pengurusi. Silakan Yang Berhormat Menteri. Uh, terima kasih, Tuan Yang Dipertua. Uh, saya duduk daripada mula, eh, Tuan Yang Dipertua, mendengar semua Yang Berhormat-Yang Berhormat daripada kedua-dua pihak memberikan pandangan, cadangan, kritikan, keyakinan dan juga tidak yakin. Saya mengucapkan terima kasih kepada semua dan saya menghormati semua pandangan sebab saya yakin dan cukup pasti semua kita yang berada di dalam Dewan ini sebagai wakil rakyat, ahli parlimen memang sangat sayang kepada anak-anak kita, anak bangsa kita dan kita mahu yang terbaik bagi mereka. Tetapi yang saya sebut tadi dalam mukadimah pembentangan saya, Tuan Yang Dipertua, saya menekankan bahawa ini adalah fasa pertama eh. Dan saya telah mengingatkan kepada semua ahli-ahli yang berhormat antara cabaran yang paling besar yang kita berhadapan ialah jumlah sekolah dalam negara kita iaitu institusi. Kita mula dengan sekolah saja di bawah KPM. Uh, 10,245 buah sekolah uh, merangkumi 7,776 sekolah rendah, 2,469 sekolah menengah, jumlah pelajar 51 juta. Dan juga kita mulakan dengan MARA dengan 57 buah uh, di bawah sekolah di bawah Mara 7650. Jadi maksudnya di sini ialah kita kena bermula dan langkah satu langkah yang pertama. Saya pun mendengar semua yang membuat menyebut tapi saya nak pergi kepada poin yang lebih mudah untuk menekankan tentang apa yang disebut sebagai yang mana beberapa yang membuat menekankan tentang kewajipan jawatankuasa. Dan kita tahu dan ada yang berhormat menyentuh bahawa Uh, garis panduan yang dikeluarkan oleh Kementerian Pendidikan ialah garis panduan. Bermakna tuan Yang Ketua sebagai mereka yang ramai peguam bukan peguam bila dia garis panduan dia hanya adalah dilihat dalam bahasa Inggeris guidelines. Dia tidak mengikat di segi undang-undang. Inilah yang mengikat ataupun menjadi guideline kepada sekolah-sekolah yang saya sebut dalam jumlah ribuan tersebut. Ini dan bila kita tengok dalam Mara pula, Mara pun ada garis panduan pengusai pun sama. It's just a guideline. Tapi beza kita pada hari ini dalam akta ini ialah bila kita menyebut tentang tanggungjawab. Kita menyentuh apa yang yang berumat sahabat-sahabat uh, yang berumat menyebut tentang legitimate expectation. Iaitu dinyatakan di dalam rang undang-undang ini yang insyaAllah kalau dipersetujui oleh semua ahli-ahli parlimen. Bahawa Contohnya, eh, bahagian ketiga saya baca, institusi pendidikan di bawah Akta Pendidikan 1996. Tarifan Menteri, Menteri Pendidikan. Dan di bawah ini, Menteri hendaklah mengeluarkan garis panduan. Berarti, kalau dikeluarkan oleh Menteri, akan menjadi satu undang-undang yang sah. Jadi tidak boleh sekolah-sekolah yang RM10,000 lebih yang saya sebut tadi menyatakan antara baca ataupun tidak baca. Sebenarnya, bila kita nak menyentuh tentang elemen tentang apa yang perlu berlaku bagaimana proses yang perlu ada tu kita pecahkan di bawah rang undang-undang ini yang bukan saja kewujudan satu garis panduan tetapi kita menekankan dalam fasa 6 langkah yang perlu diambil untuk mencegah buli di institusi pendidikan maknanya di sekolah tu selagilah ia sekolah dan selagilah di bawah Kementerian Pendidikan selagilah di bawah akta pendidikan 1996 selagilah dengan adanya rang undang-undang Uh, tribunal undang-undang anti buli ini setiap sekolah wajar di bawah kementerian mewujudkan jawatan kuasa yang disahkan secara undang-undang oleh kementerian tersebut oleh menteri tersebut sebahagian daripada regulasi pentadbiran sekolah tersebut dan diwujudkan dalam fasal 6 mencegah buli tata cara dalam pengendalian kes buli kemudian dalam fasal 6B apa-apa uh, kajian yang perlu diadakan Supaya dijadikan dalam fasal 1C bahan latihan. Fasal 161D mengawasi dan menilai. Dan ini sebabnya bagi pihak bagian hal ehwal undang dengan kerjasama semua kementerian. Kuasa menteri di bawah bahagian ini fasal 6. Kemudian kewajipan institusi pendidikan iaitu kewajipan itu ialah legal expectation. Ini di bawah sekolah yang saya catakan dalam fasal 7. Orang yang bertanggungjawab bagi pentadbiran, pengurusan dan pengawal seliaan institusi tersebut. Jadi kalau di sekolah, lah, siapa yang bertanggungjawab di segi pentadbiran, pengurusan dan pengawal selia? Tuan Yudi Petua, dengan 10,000 sekolah, 51 juta anak-anak di sekolah, 18 tahun ke bawah sebagai fasa pertama. Saya memang berada di sini menyatakan memang tribunal tidak akan mampu. Itu sebabnya saluran pertama adalah sekolah itu sendiri. Untuk menyelesaikan isu buli di sekolah. Yang berbuat langkawi menyebut tentang cucu tapi gaya dia macam tak ada cucu. Saya kenal dia lama, dia menyebut cara cucu, cara cucu pula separuh orang putih. Nak cakap pun memang faham antara tak faham. Maksud saya, satu cucu pun susah kita nak terang bayangkan 51 juta anak-anak di sekolah. Saya nak buat mukaddimah ni sebab saya nak terangkan tentang konsep undang-undang yang dibentukkan oleh semua kementerian yang mempunyai persetujuan. Kemudian dalam fasal tujuh tu ialah kewajipan institusi yang disebut ialah A. Menubuhkan dan menyelenggara satu jawatan kuasa, pencegahan dan pengurusan. Melaksana polisi garis panduan dan tata cara. Mesatu saluran yang boleh diakses, yang peka pada kanak-kanak. Perkhidmatan kaunseling, sokongan, psiko social pencegahan standard pematuhan kemudian di audit sekolah tersebut dan suranjaya yang bawa fasal 7 bracket 3 suranjaya ini adalah di mana suhakam di bawah pejabat suranjaya kanak-kanak akan menjadi pemantau kepada sekolah-sekolah ya 10 lebih di segi garis panduan maknanya mukadimah saya ialah memang tidak sempurna tetapi adalah undang-undang yang bertulis kalau tidak lah rang undang-undang ini kita tak wujudkan yang menjadi guideline adalah guideline. Inilah guideline. Itu sebabnya tuan yang betul. Cabaran yang dinyatakan oleh guru di sekolah, PIBG, ibu bapa ialah memang saya tak menafikan. Responnya, sekolah A kata buli, sekolah B kata tidak buli. Sekolah B kata buli, sekolah C kata tidak buli. Itulah sebabnya. Dengan ada peraturan di bawah ini, ini adalah satu permulaan langkah pertama di bawah 18 tahun ke bawah. Saya ucap terima kasih kepada jawatankuasa, jawatankuasa uh, select committee ya uh, wanita, keluarga yang mana dipengusikan oleh Yang Berhormat Puchong. Uh, dan dia telah mengeluarkan penyata dan telah pun sendiri membuatkan uh, apa ni town hall mereka dan kedua-dua pihak antara pembangkang dan juga kerajaan ahli parlimen dia ada dalam jawatankuasa tersebut mendengar secara terus bahawa ini adalah isu yang memang isu yang hidup it's a real issue real life issue isu kehidupan yang memang mereka tahu perlu adanya satu uh, balance itu sebabnya rang undang-undang ini 18 tahun ke bawah rang undang-undang ini untuk semua institusi yang kita lihat di bawah uh, takrifan institusi di bawah institusi pendidikan kemudian institusi di bawah akta majlis amanah diikuti pula institusi di bawah uh, Kementerian Pertahanan dan kemudian institusi di bawah Akta Kanak-kanak 2001. -kanak Maknanya itu adalah yang kita fokus bagi kerajaan untuk fasa pertama. Saya saya buka bagi teman sebelum saya mulakan yeah. jawapan pada semua isu yang dibawa oleh semua yang buruk. Terima kasih yang Abu